Ada satu si ikan kike, badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir menitik. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Resepi saya hari ini ialah masak lemak putih daun geti dengan ubi keledek. Resepi ini bagus untuk orang-orang yang baru melahirkan, ibu-ibu muda baru melahirkan anak, sebab makan daun geti ni dia mempromosikan pengeluaran susu kalau kita menyusu badan. Jadi bagus, dan pula daun geti ni dia tak sejuk. Jadi bila kita makan tu bagus. Dan juga keledek dia tak berangin. Jadi combination daun geti dengan keledek tu dan juga ikan bilis. Kalau kita pakai udang dia gatal kan. Jadi kita akan boleh complete combination untuk ibu yang menyusu. Jikalau tuan-tuan semua mau kenal, yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai. Aduhai tuan-tuan, janganlah cakap rosum, daun inai tak berbau, daun duku bau harum. Ni daun geti yang kita tak simpui lagi. Selalu arwah bapak saya dia suka kita simpui daun geti ni. Tapi lah ni tak tahulah pasal apa lah ni daun geti ni dia macam nak relai. Ni yang saya dah relaikan dan saya dah bersih. Kita ready nak masak dah. Jadi sabarlah, tunggu. Okey. Mula-mula sekali saya ambil 2 biji ubi keledek dan kita nak buang kulit dia. Jadi kita kena apa? Lebih bagi ubi keledek ni empuklah dulu sebelum kita letak daun dia. Kadang-kadang kan orang dia letak daun dengan ubi keledek tu. Jadi bila ubi keledek tampuk lagi, daun tu dah overcook. Jadi hilanglah vitamin. Masak ni walaupun mudah, adalah cara dia, adalah dia punya sains. Ada orang mesej saya, tanya, periuk ni saya beli kat mana? Ni periuk tembaga dari saya beli kat Pasar Payang Terengganu. Orang jual, tapi kalau di sana, di Terengganu ke di Kelantan, mereka ni artisan, mereka semua pakar, tukang-tukang ni. Kalau mereka jual, kita tak payahlah tawang kan, kesian lah kat mereka. Kalau nak untung 2-3 puluh ringgit tu, biar pilah kat mereka. Kan? Lah ni tak ni nanti rasanya orang yang buat periuk tembaga ni dah tak ada. Dan ada juga orang kata kat saya, mereka beli dekat Bangkok. Bangkok tu ada, tapi saya tak apa suka. Pasal ni dia punya tembaga tu nipis. Sakit dah lah kita kalau barang kita lebih baik gunalah barang Malaysia kan. Okey, ubi ni pada saya buat 2 lah. Sebab daun geti ni bagus untuk orang dalam pantang. Okey. Buat satu okey. Tak ni, buat satu lagi. Ni semua ni saya dah bersih Okey. Ubi ni manis. Sebab kalau dalam pantang, kalau kita makan ubi keledek okey. Kalau macam labu semua tu dia kembung. Kan? Jadi it's not good for the baby kalau terutama ibu yang menyusu. Okey, tengok ni So ni periuk saya ni dah hayak dah mendidih. Ni saya nak letak Ni letak ubi kita. Ingat yang ni tak tumis lah. Kita dalam pantang kan. Nak lost weight lah. Okey. Nah, saya biar ni saya tutup lagi sekali tau. Saya dah goreng atas saya goreng atas periuk yang tak ada minyak lah. Nak bagi rasa manis. Macam saya kita nak tu recommend orang lah, kita masak ni semua nak asli tu orang yang ada orang dalam pantang. Tak payahlah letak apa-apa sebab dia nak menyusu baby kan. Ni. Tak payah lumat sangat tu saya juga akan letak lada hitam sebab arwah mak kata lada hitam ni bagus lada hitam ni. Dia kasar sih, saya suka yang kasar ni, saya buat bagi kecil lah. Sebab lada hitam dia bagi panas lah kita dalam pantang tu badan sejuk kan. Okay. Ni saya pun tumbuk ni tak berapa lumat nanti saya letak ni. Di sana kita cek tengok tau. Okey dah ni dah
apa? Nak dia dah nak empuk lah. I think dah 1/4 empuk dah ni. Ni saya pun nak letak ni dah. Letak bilih dengan lada tumbuk. Bilih lada hitam tau. Okey. Ni habis bang. Okey. Stay. Okey, saya kacau sikit Kita tengok kan. Jadi manis ni mai daripada ikan bilih bukan mai daripada lain macam saya duk marah kat hangpa tu selalu. Masak betul-betul tambah dalam pantang kena jaga elok. Okey. Dan instead of pakai cabai hidup merah, saya suka pakai cabai kering. Saya bakar sikit tau dalam oven ni. Start aja. Jadi saya pakai 2, saya akan gunting masuk dalam ni bagi pedas sikit. Dan orang dalam pantang tu takkanlah makan minta pasal langsung. Saya potong macam ni je saya tak pakai cabai merah. Ya, 2 je Okey. Ni saya tutup balik tau. Sebab periuk magar ni panas, dia kita kena angkat. Tapi dia cepat tau masak. Ni, kita biar ni dalam 10 minit. Okey, ni dah lebih kurang dalam 10 minit saya nak angkat tengok. Tengok ubi keledek tu dah Dah okey, dia dah mendidih dah. Saya nak pegang tengoklah. Ni dah empuk Ni tak ni boleh lah, besar ni tak mau. Kalau orang dalam pantang ni, mak saya suka letak bawang merah, not bawang besar. Okey, ada orang tanya saya baju saya ni, baju saya ni baju Kedah. Dan saya pakai kain baju ni batik Terengganu. Saya suka nak promote barang-barang tempatan kita. Tapi batik Indonesia pun saya suka juga. Kalau kata saya tak pakai batik Indonesia tu mohong lah. Okey ni. Bila dah kita letak bawang merah ni kita nak boleh makan dah kan. Kita kacau sat. Jadi kita tambah garam sikit sebab ikan bilih ni dia a bit salty kan. Jadi kita kena tak letak banyak sangat. Okey. Saya letak garam kasar Dia rasa sikit. Ingat jangan pakai duk rasa macam tu. Marahlah roh mak. Okey. Saya rasa tengok. This is almost done tau. Ni kita nak letak santan. Ni santan ni sebiji daripada sebiji nyok nasi yang orang jual santan kat pasar SS50 ni dah cukup bagus lah. Tengoklah santan dia. Cukup best. Kita kacau sikit. Ni kita tutup 5 minit. Dah 5 minit saya cek tengok santan dah dah mendidih belum? Okey dah. Tengok kita slow sikit fire sebab kita nak bagi dia steady. Okey, kacau sat. Tengok orang kata siapa buat masak lemak kalau pecah minyak tu fail Mak saya selalu tu cukup fasih. Okey, miss kita dah ready ni. Dah boleh plating lepas ni, tapi saya nak simpan bunga ni tadi saya tak tunjuk kan. Bunga ni boleh makan tau, boleh masuk dalam masak lemak tapi kita simpanlah. Kita nanti kita buat plate lepas letak dalam pinggan bila kita dah ni. Saya nak letak dah ni Tengok ni dah ready. Daun ni because sebab saya pakai periuk tembaga. Jadi bila api tu dah off, periuk ni masih panas dan saya tak suka sayur saya overcook. Saya suka color hijau tu maintain. Okey. Ni saya nak letak dah ni Tengok ni semua dah bersih dah ni. Tak boleh simple pun rasa senang ni. Lagi easier tu makan. Adik-beradik saya semua suka ni. Jadi sayur ni pun hijau cantik. Tak overcook Jadi hijau tu maintain. Jadi tak payah tudung Kalau tudung color ni dah the green color tu nanti hilang. Tengok.
Cantik tak sayur saya ni? Okey dah. Saya punya sayur ni dah ready ya. Nanti kita nak tunjuk sikit lah. Bukanlah susah nak bagi orang makan beranak pun. Orang beranak dah lah. Dia beranak sikit apa tak pergi makan sedap. Ni buat sedap orang yang beranak pun happy lah. Tengok ni. Okey. Saya punya sayur daun geti atau turi dengan keledek dah siap. Jikalau tuan-tuan semua mau kenal yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai. Aduhai tuan-tuan, janganlah cakap rosom. Kalau suka resepi ni, tolonglah like, subscribe dan share. Terima kasih.